Salam Ramadan. Okey, baik. So, kalau perasan ya, tuan-tuan, masa bulan puasa ni, kita rasa badan kita selalu panas tu, eh. So, kita cuba, okey. Ini nama Lai Cikang dari Saleh. Maksudnya Lai Cikang ni dipanggil secara semula jadilah boleh sejukkan badan kita, kan. So, anda boleh dapatkan dekat beg kuning ni. So, anda tengok, dia dah siap bagi sudu, dan jom kita test macam mana rasa dia. Okey, kita rasakan badan air terdekat. So kita tengok bahan-bahan dia. Ha, so lengkap. Ha. Bismillah. Sedap. Jom ada bahan dia. Elok tak? Okey, lepas ni. Kita masukkan badan kita. Tapi cuma kena makan time berbuka ataupun sebelum maksudnya sahur lah. Jangan time makan tengah hari. Okey. Jom dapatkan. Tekan beg kuning ni. Terbaik.